Tetapi dalam perkara rang undang-undang pindaan yang hari ini, iaitu Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, 3 menteri ini yang mana pada waktu itu berada dalam Select Committee on Women and Child Affairs, they oppose me atas alasan yang sama. Hari ini jadi menteri tetapi setuju dengan peruntukan yang sama. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 136 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, ini episod kedua terakhir untuk tahun 2024. Kita ada satu lagi episod yang merupakan year end episode kita. Sudah pasti ada beberapa segmen yang menarik mungkin untuk episod yang terakhir. Tetapi episod yang kedua terakhir ini juga kita akan membawa satu kelainan. Dan seperti mana semua tahu, KS adalah podcast bukan hanya yang menerajui perbahasan dan perbincangan politik dan isu semasa, tetapi juga podcast yang sentiasa berada di hadapan kelok perubahan teknologi. Macam ucapan politik. Betul. Tahulah betul. Nak balik dah. Lama lagi. At least ada some time lah. Sometime. Syaril, are you familiar with online games? Macam tu je lah. Tidaklah akrab sangat dengan dunia tersebut. Okay. Mungkin ada game yang menjadi kegemaran Syaril? Kalau dulu PlayStation lah. So PlayStation. The same, FIFA. And also dulu zaman cyber cafe masih relevan. Saya banyak main Counter Strike dan juga Red Alert 2. Command and Conquer. Okay. Well, interesting. Gen Y days. Ya. Sekarang ini untuk millennials, untuk Gen Z, macam anak-anak saya, mereka banyak cari game yang boleh dimain online, platform games dan sebagainya. Minecraft, ada yang juga masih lagi main EA Sports. Sekarang ni FIFA dah panggil EAFC. Ada yang main combat sports macam UFC. Tetapi ada satu platform gaming yang saya sangat tertarik, and it's called Roblox. ROBLOX. Yep. So boleh masuk Roblox ni dengan your username dan sebagainya, and then boleh dapat akses kepada banyak game kat situ. So macam contoh, my kids play it, especially my youngest son, Rafe. Tetapi saya juga ada suka satu game dalam Roblox yang namanya Broken Bones. Okay. Broken Bones ni kita your avatar berdiri di atas puncak gunung dan dia terjun daripada puncak gunung itu, dan the objective of the game is to break as many bones as possible. Dan dia akan buat analisa berapa banyak tulang telah pun patah. Tapi dalam avatar kita tu taklah kita kena buat apa-apa dari segi fizikal sendiri. Tak, kita lontarkan diri saja. So and then you can control your flight, you can control your trajectory, macam mana ke arah mana you nak jatuh. Nak jatuh atas rumput ke, nak jatuh atas batu ke. Baik. Untuk dan matlamat ni untuk tambah jumlah tulang yang dipatahkan. Ya. Saya rasa game ini sangat memberi terapi yang sangat bagus untuk KJ. Untuk orang politik lah. Okay. Self-loathing kind of, So but anyway, the reason kita bangkitkan Roblox ini adalah kerana baru-baru ini kita telah dihubungi oleh sekumpulan jejaka muda yang tampan, yang pandai. Kumpulan ini ataupun syarikat mereka dikenali dengan nama D-Blocks. D''BLOX. You semua mesti Melayu kan? D ni memang Melayu lah. Sebab dia kedai makan ke syarikat Roblox ke, mesti ada D ni memang Melayu. D. Betul. DE ataupun D''. Betul. Okay. Mungkin tahun depan kita dia keluar sekejap. Anyway, D-Blocks, dan D-Blocks ini adalah mereka yang terlibat dalam pembangunan game dalam platform Roblox, yang dianggotai oleh saudara Daniel Iman, Ahmad Faris, Naufal Zuhair, Khairullah dan juga Luqman.
dan mereka telah memberi cadangan yang sangat-sangat luar biasa kepada kami di Keluar Sekejap, which is Syaril? Which is that episod kedua terakhir ni, This episode, iaitu episod yang ini, kita akan masuk ke dunia Roblox. Dan kita akan jadi the Avatar yang akan dipertontonkan untuk episod 136 ini. Dan kita akan sampaikan episod ini di dalam dunia Roblox. Ya, betul. Ya. Shall we go? Let's go in. Wow. Ya, inilah dunia virtual yang kita dah masuk ke je. Hello. Ha? Syaril puas hati dengan Avatar? Boleh, cuma saya jelas bahawa avatar saya memang dijenakakan dengan kaki yang tak mencecah lantai. Oh, itu bukan idea saya. Saya kurang pasti sebab saya sampai studio lewat. Body okey apa? Body saya lebih tepat dengan diri saya yang sebenar. Body KJ memang jelas juga diberikan satu pensasaan yang diragukan. Diragui. Ya, diragui. Okey, inilah kami KS, kami berdua di dalam alam Roblox. Dan sekali lagi terima kasih kepada D-Blocks kerana membawa KS ke dalam alam Roblox. Hari ini Syaril, kita nak bincang banyak perkara. Kita mula dengan isu-isu semasa dahulu. Kita rakam episod ini pada 10 hari bulan, hari Selasa. Dan pada hari ini, pagi tadi, ada satu jawapan yang telah pun diberi oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri, berkenaan dengan isu addendum ataupun titah tambahan berkenaan dengan pengampunan Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Tetapi sebelum itu, semalam pada 9 hari bulan, satu kenyataan telah pun dikeluarkan oleh Jabatan Peguam Negara ataupun Attorney General's Chambers, dan dalam kenyataan itu telah mengingatkan kepada semua pihak, termasuklah Keluar Sekejap saya rasa barangkali, untuk tidak membincangkan, tidak membahaskan soal addendum kerana ia menjadi satu perkara yang sekarang ini di hadapan mahkamah. Dan seperti biasa, peringatan itu dikeluarkan untuk tidak membincangkan isu yang boleh dikaitkan dengan apa yang dikenali sebagai sesuatu yang sub judice ataupun matter that is still being deliberated by the courts. Tetapi saya rasa tidak salah untuk kita mengulas sedikit sebanyak berkenaan dengan jawapan PMX. Kita tidak akan mengulas sama ada addendum itu wujud ataupun tidak. Saya rasa itulah perkara yang nak ditentukan oleh mahkamah, tetapi kita boleh bincang dan juga mengulas sedikit sebanyak berkenaan dengan jawapan yang diberikan oleh PMX. So dalam jawapan itu, pada sesi soal jawab Perdana Menteri pagi tadi, Perdana Menteri telah menggunakan kenyataan AGC ataupun Peguam Negara dan mengatakan bahawa saya tak boleh jawab sama ada wujud ke tidak addendum ini sebab perkara ini di hadapan mahkamah. Cuma dia kata bahawa isu pengampunan Datuk Seri Najib telah dibawa oleh beliau sendiri ke hadapan lembaga pengampunan yang dipengusikan oleh Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Dan beliau telah mengulangi perkara ini 2-3 kali dalam jawapan, menyatakan bahawa saya yang bawa, sebenarnya tidak ada dalam agenda, saya yang bawa sebab wajar dipertimbangkan pengampunan untuk Datuk Seri Najib. Saya melihat di situ, Syaril, ada usaha daripada PM untuk cuba melembutkan hati UMNO. Sebab baru-baru ni dalam satu convention Barisan Nasional, sebulat suara semua parti Barisan Nasional, UMNO, MCA, MIC telah pun menyatakan bahawa mereka berpendirian nak melihat satu keadilan dibawa kepada Datuk Seri Najib dalam bentuk pelaksanaan addendum tersebut, iaitu penahanan di kediaman ataupun di rumah. Dan pressure was building on PMX, dan saya nampak bahawa PMX claim yang dialah yang bawa isu bosku ke lembaga pengampunan, dialah yang pertama yang bawa perkara itu, adalah usaha untuk cuba melembutkan hati UMNO. Tetapi pada masa yang sama, seperti mana yang kita tahu, PMX ini seorang yang sangat anjal, fleksibel dalam jawapannya. Dia placate UMNO pada satu sudut, dan satu sudut lain dia placate penyokong dia sendiri dan mengatakan bahawa ini tak ada apa-apa yang saya boleh buat, ni terpulang kepada Yang di-Pertuan Agong dan mahkamah. Apa pandangan Syaril?
Ya, kalau kalau poin KJ ialah jawapan PMX cuba melembutkan hati penyokong Datuk Seri Najib, khususnya yang ada dalam UMNO dan dalam kepimpinan Barisan Nasional. Apa kos yang dia terpaksa tanggung lah apabila secara terbuka meletakkan dirinya sebagai individu yang membawa agenda untuk dibahaskan dalam lembaga pengampunan itu sendiri. Sebab ini bercanggah dengan semangat yang mungkin sebelum ni cuba juga dibawa, iaitu ini bukan apa yang ini bukan agenda yang boleh dipertanggungjawabkan atas bahu kerajaan, sebab semuanya adalah keputusan yang di-Pertuan Agong. Jadi di sini ayat asal itu semua ini adalah keputusan yang di-Pertuan Agong dah boleh dikatakan dah edit sikit lah, sebab sekarang ni keputusan yang di-Pertuan Agong, tapi yang bawa itu bukan yang di-Pertuan Agong, yang dibawa itu adalah Perdana Menteri kalau itu sendiri yang PM cakap kan. So mungkin terlalu awal dalam saat kita rekod ini untuk melihat apakah kesan politik dan kos politik yang akan ditanggung oleh PMX di kalangan penyokong-penyokongnya sendiri, kalau ada lah, ataupun penyokong PMX dan PH ni tidak ada kos yang terlalu besar untuk ditanggung oleh beliau, tapi saya rasa ada, dan credibility soal menentang kepada soal pengampunan ataupun soal tahanan rumah ni dah tak boleh cakap lah, sebab you kata you yang bawa benda ni as an agenda. Saya nampak PM cuba mendapatkan kek dan makan kek itu lagi ni. Itu apa, menggunakan istilah orang putih lah, try to have the cake and eat it, in a sense that saying saya yang bawa tetapi terpulang kepada Yang Tuan Agong lah. That was itulah strategi PMX pagi tadi. Dan hal ini, apa pun perumpamaan yang kita nak pakai, memang benda yang daripada awal episod ataupun awal isu pengampunan dan juga diskaun tahanan ini adalah satu perkara yang telah pun kita di KS bangkitkan, iaitu nampak PMX dan pentadbiran kerajaan mahu kedua-dua belah dan mahu menang keliling. Saya fikir itu bukan satu strategi yang unik kepada PMX. Semua ahli politik ada unsur tersebut, ada elemen itu. Tetapi dalam hal yang begitu public ini, soalan saya adalah, adakah strategi dan pendekatan ini lestari? Adakah ia sustainable? Ataupun sudah semakin lama semakin jelas bahawa ia tidak sustainable dan mengulang-ulang kaedah untuk menang kedua-dua belah ini hanya akan merumitkan keadaan dan hanya akan mendedahkan betapa kedua-dua crowd tidak akan menyokong pun, kerana akhirnya mereka nak absolute, mereka nak mutlak. Yang mahukan pembebasan akan mutlak mahu pembebasan, yang tidak menyokong Datuk Seri Najib dan merasakan beliau harus kekal dalam penjara dan menjalani hukuman seperti banduan yang lain, tidak akan memaafkan sebarang usaha untuk meringankan hukuman. Jadi sebab itu daripada asal dan awal KJ, saya rasa apa yang sebaiknya untuk pentadbiran PH ni, pentadbiran Madani ni, ialah untuk jelaskan posisi anda, kerana ada crowd yang akan sokong posisi tu. Cuma be honest lah, dan awal-awal lagi telus apa sebenarnya pendirian ni. Bila nak makan keliling ni susah, sebab akhirnya dia akan alienate semua pihak lah. Terutamanya dalam hal yang very emotif seperti ini. Mungkin setengah perkara you can get away with it, and you can get away with it dalam satu tempoh yang seketika, tapi untuk satu benda besar macam ni susah je, sebab ini benda yang masing-masing dah ada pendirian yang keras. Betul. Saya tengok jawapan PMX pun dia ada rujuk bahawa perkara ni akan diserahkan, satu kepada mahkamah, yang kedua kepada kebijaksanaan Yang Tuan Agong yang sedia ada sekarang. Dan menariknya Syaril, sebab jawapan ini datang satu hari selepas PMX telah menghadap Kepedulian Tuan Agong di Johor semalam. Dia sempat ada santapan di Asam Pedas Botak di Johor Bahru. Dan kita pun tak tahu apa yang transpire. Mungkin ada yang menyatakan bahawa perkara ini dirujuk sepintas lalu semalam. Tetapi yang menarik Syaril, berkenaan dengan PM menghadap Agong semalam ini, saya biasa tengok dalam media sosial PM, dia PM ataupun tim PM akan muat naik gambar pre-cabinet dengan Yang di-Pertuan Agong.
setiap kali ada mesyuarat pra-kabinet. So convention Jemaah Menteri di Malaysia ni, sebelum mesyuarat Jemaah Menteri, Perdana Menteri yang ada akan menghadap Yang di-Pertuan Agong di Istana Negara dan akan membincangkan apa saja yang Yang di-Pertuan Agong nak bincang. Biasanya berkenaan dengan isu-isu penting, dan perkara itu akan disampaikan kepada Jemaah Menteri sebagai mukadimah dalam mesyuarat Jemaah Menteri. This is convention daripada dulu. I don't know, but it's been a long time since I saw posting muat naik Datuk Seri Anwar untuk pre-cabinet. Saya difahamkan dah lama dah tidak ada pre-cabinet meeting. So anyway, itu just my observation lah. Saya tak pasti. Right. Yeah, what's been going on. Anyway, itu berkenaan dengan isu Datuk Seri Najib. Saya rasa kupasan kita setakat itu saja sebab kita tidak mahu sabit dengan sebarang kenyataan yang boleh merupakan sebagai contempt of court. Syaril, selain daripada isu itu, ada satu sidang akhbar pada pagi tadi juga yang dibuat oleh Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Mahathir, yang menjawab laporan RCI berkenaan dengan isu Pulau Batu Putih. So seperti mana yang kita tahu dan kita telah mengulas pada episod yang lepas, Tun Dr. Mahathir, nama Tun Dr. Mahathir telah pun dipetik banyak kali dalam laporan RCI tersebut, dan ada sure daripada RCI itu supaya satu laporan polis dibuat terhadap Tun Dr. Mahathir, dan atas siasatan itu mungkin ada asas-asas untuk didakwa Tun Mahathir di bawah seksyen kanun keseksaan yang melibatkan deception ataupun penipuan. Cuma sebelum saya mengulas apa yang Tun Dr. Mahathir cakap, Syaril, pertama saya baca balik dan saya diberitahu oleh salah seorang daripada ahli RCI itu bahawa keputusan untuk mengesyorkan Tun Dr. Mahathir dibuat laporan polis terhadap beliau dan didakwa ataupun di charge bukanlah keputusan yang sebulat suara. There were two dissenting views dalam RCI itu. Jadi memang ada ahli Suruhanjaya Siasatan Diraja ini yang tidak setuju. Dan yang kedua, bila saya dapat tahu bahawa bukan unanimous, saya pun tertanya-tanya adakah ini merupakan satu syur yang ialah bersifat vendetta ataupun vengeance terhadap Dr. Mahathir. Dan Dr. Mahathir pada hari ini telah pun keluar kenyataan dengan menyatakan bahawa kalau saya dituduh dan kalau saya bersalah atas kesalahan menipu ataupun deceive the public ataupun deceive the country dan sell the country out, pengkhianatan, maka the whole cabinet juga patut didakwa atas kesalahan yang sama sebab kabinet setuju. Dan ada yang balas Dr. Mahathir hari ini juga yang mengatakan bahawa no, the issue is Dr. Mahathir deceived the cabinet. Dia telah buat keputusan 2 hari sebelum mesyuarat Jemaah Menteri dan beliau telah tulis surat kepada Solicitor General Malaysia, dan hanya selepas itu apabila Singapura pun dah dimaklumkan bahawa kita tak akan teruskan dengan kes di mahkamah, dimaklumkan kepada kabinet. So ada yang kata, well, apa yang Tun Dr. Mahathir kata disingenuous sebab dia dah buat keputusan, lepas tu dia maklumkan kepada Jemaah Menteri. Tetapi pada pihak Tun Mahathir pula, dia akan kata bahawa well, that may be the case, tetapi saya hanya memberi pandangan saya kepada Solicitor General, dan yang kedua, akhirnya kabinet setuju juga dengan apa tindakan saya. So I don't know if you have any thoughts about this. So two thoughts KJ. Satu yang KJ dah gariskan, iaitu naratif daripada Tun Mahathir, yakni bahawa yang last KJ sebut tu, keputusan ni masih keputusan kabinet, bukan keputusan dia seorang. Persoalannya, adakah dalam kabinet buat keputusan bersama itu, kabinet telah ditipu lah, sebab itu yang dikatakan boleh jadi unsur siasatan jenayah atas Tun Mahathir kan. Tapi kalau nak membuktikan bahawa Mahathir menipu kabinet itu, saya tak pasti macam mana apa yang RCI
telah menjumpai unsur-unsur Mahathir sengaja menipu lah. So itu mungkin benda yang membuatkan Tun Mahathir merasakan bahawa seperti mana yang disebut dalam sidang media itu, memang RCI ni untuk nak tuju kepada saya seorang. Itu kata beliau dalam sidang akhbar tersebut. Poin kedua ialah KJ, sama ada kita merasakan ini adalah saja nak tuju pada dia, political vendetta dan sebagainya, ia secara definisinya akan menjadi spekulasi sebab kita tak ada bukti A atau B. Kita cuma boleh berikan gambaran kenapa bagi satu sudut pandangan ini satu perkara yang agak janggal. Tapi isu kedua ialah untuk mengingatkan pendengar keluar sekejap ni, kes ni apa sebenarnya yang berlaku. Sebab bila jadi cerita macam ni KJ, ramai yang mungkin akan fikir dia ambil yang paling mudah lah, definisi ataupun tafsiran paling mudah. Kita ada kes bersama dengan Singapura soal Pulau Batu Putih dan kita tak melawan, Mahathir bagi terus kepada Singapura. Sedangkan sebenarnya apa yang berlaku, keputusan mahkamah dah dibuat kan? Dah dibuat. ICJ telah first Malaysia dan Singapura sama-sama bersetuju untuk bawa kes tu kepada ICJ dan terima apa saja keputusan. Keputusan tidak memihak kepada Malaysia, dan pendek cerita, Tun Mahathir mendapat barangkali nasihat dan juga pandangan pakar perundangan. Betul. Yang merasakan bahawa susah untuk challenge keputusan ni atas apa-apa sebab lah. So atas pertimbangan itu dan tidak mahu membazir masa, resources, sumber dan sebagainya, dia buat keputusan untuk beri pada kabinet, katakan pengesyuarannya ialah tak payah fight lagi. That's it. So nak kata bahawa kalau Tun Mahathir tak buat keputusan ni, Pulau Batu Putih masih kita punya, that's not really true lah. Sebab keputusan mahkamah ICJ yang mana kedua-dua negara yang dispute ni dah setuju, dah buat keputusan. So this is soal we didn't want to proceed with challenging again kan, ataupun appeal, I guess, if I'm getting the terms correct. Review, sorry. So konteks besar tu saya harap orang ingat lah. So jangan kita permudah sangat isu ni, mengatakan bahawa tipu ke tak tipu, ini adalah kecuaian Tun Mahathir, kalau bukan dia yang jual Pulau Batu Putih ni masih kita punya. I don't think it's that straightforward. Dan kalau kita jujur pada fakta, dan fakta di sini keputusan mahkamah ICJ telah pun dibuat, dan memang logik ada yang mengatakan bahawa sukar sangat-sangat kebarangkalian untuk review keputusan itu agak kecil. So that was the judgment call, I suppose, that the cabinet made, dan bukan Tun Mahathir seorang. So itu pemerhatian saya KJ berkenaan dengan apa yang telah pun berlaku. Yang menjadi intipati kepada hujah Tun Dr. Mahathir, saya baca, keputusan untuk tidak teruskan dengan semakan dan tafsiran ini adalah keputusan yang dibuat kabinet. Kalau tidak percaya, sila bertanya pada mereka yang hadir pada mesyuarat kabinet dan rujuk cabutan minit mesyuarat Jemaah Menteri 23 Mei 2018. Saya juga ingin bertanya pada masa keputusan ini dibuat, mengapa Muhammad bin Sabu, Anthony Loke, Gobind Singh dan Zulkifli Ahmad tidak berkata apa-apa? Atau adakah mereka bersetuju seperti mereka bersetuju Kabinet Anwar Ibrahim teruskan dengan RCI dan bentang di Parlimen laporan RCI ni? Berat juga tuduhan ni. Dia kata, why did you not say anything then? Tetapi setuju dengan Kabinet Jemaah Menteri Datuk Seri Anwar untuk teruskan dengan RCI. Of course lah, dia orang setuju, bos baru. Dan yang ketiga, quote balik Tun Dr. Mahathir, Perdana Menteri baru-baru ini menyatakan isu ini adalah pengkhianatan. Kalau begitu, mulai Mei 2018 hingga Februari 2020, tidakkah Wan Azizah, Datuk Seri Wan Azizah, isteri kepada PMX dan juga timbalan Perdana Menteri pada waktu ketika itu, bercakap mengenai pengkhianatan ini? Bukankah Wan Azizah TPM pada saya dan isteri Perdana Menteri sekarang? So itu poin yang saya rasa nak ada disampaikan. Ada asas lagi je. Poin yang ada asas. Of course sebab bukan hanya keputusan tu jelas dibuat oleh kabinet, apa yang dirujuk oleh Tun Mahathir, tetapi keputusan untuk buat RCI itu sendiri, sebelum dapatan RCI, keputusan untuk buat RCI itu sendiri bercanggah dengan apa yang telah berlaku dalam kabinet zaman Tun Mahathir, right? So not the findings but the fact you are actually doing the RCI itself
dah menimbulkan persoalan. Itu yang Tuan Mahathir sampaikan itu. Sebab kalau ada sesuatu pengkhianatan yang berlaku, mesti ada dissenting view di dalam Jemaah Menteri yang original ataupun mesyuarat Jemaah Menteri yang dimaksudkan oleh Tuan Mahathir itu. Mestilah ada seorang yang kata saya tidak setuju. Sebab, ataupun mesyuarat Jemaah Menteri sampai ke 2020. Seterusnya, sampai ke Mac 2020. Betul, ya. Okay, selesai topik RCI. Satu lagi topik yang berlaku pada hari ini, KJ, ialah berita bahawa klasifikasi T15 dah ada akhirnya. Wow. Bukan dah ada berita je lah. Berita akan diumumkan klasifikasinya pada pertengahan 2025. Pengumuman tentang pengumuman. Yes, kita suka tu. Jadi tak ada kejutan. Tak ada kejutan sebab menteri yang menyebut ni pernah mengatakan bahawa kejutan tu bagus. Dalam hal ni tak bagus sebab dia kata 6 bulan lagi lah pertengahan 2025 akan diumumkan barangkali apa erti, definisi, takrifan T15 yang sebenar-benarnya yang akan digunakan untuk penyasaran subsidi. Ya. So saya tengah baca berita ni baru keluar. Tak nampak sebarang butiran yang begitu mendalam. Cuma dia kata bahawa pertengahan tahun depan. So itu adalah satu kenyataan yang jelas bahawa sebarang kenaikan petrol untuk golongan T15 hanya akan berlaku pada pertengahan tahun depan ke atas. Itu yang pertama. Yang kedua, kita tahu daripada berita ini iaitu jawapan saudara Tuan Rafizi Ramli kepada Yang Berhormat Dr. Razi Jidin bahawa akan ada, dan ini adalah pernah pun disebut tetapi disebut di parlimen. Jadi bila disebut di parlimen dia lagi sahih lah. Confirm bahawa kerajaan sedang menyediakan satu sistem harga 2 tier. Dua tier. Maknanya untuk RON 95. Jadi mereka yang T15 15% ke atas dari segi kekayaan ataupun dari segi pendapatan akan bayar harga pasaran, dan juga 85% yang lain akan bayar harga yang disubsidikan. Dan langkah ini dikatakan boleh menjimatkan hampir 8 bilion satu tahun. So adakah ini membantu Syaril? Do you think from this, apa yang telah pun disebut, kita dapat tahu apa yang akan jadi di petrol pump, di stesen petrol bila kita isi minyak nanti? Satu lagi benda yang disebut adalah T15, kumpulan T15 ini kemungkinan besar akan dikenal pasti, akan ditentukan berdasarkan kepada lokaliti, tempat tinggal mereka ataupun tempat kediaman mereka, dan bukan dari segi satu definisi nasional, umum untuk semua. Apa pandangan Syaril? Ini ada beberapa perkara yang baru ni yang disebut. So poin yang terakhir tu kita ambil dulu, KJ, sebab dari satu sudut nampak macam lebih adil, iaitu orang yang berpendapatan sama di Kuala Lumpur berbanding orang berpendapatan sama di Kuala Terengganu. Mungkin kita boleh klasifikasikan berbeza. Sebab kos di bandar Kuala Lumpur lebih besar daripada kos di bandar Kuala Terengganu. Persoalannya, seperti banyak soal dasar kerajaan, adalah pelaksanaan. Bagaimana nak menentukan di manakah lokaliti seseorang itu? Adakah berasaskan kad pengenalan? Adakah berasaskan alamat yang boleh dibuktikan dengan statement bank ataupun statement TNB? Semua perkara ini yang menjadi peluang ataupun risiko yang pasti akan diambil oleh sesetengah pihak untuk cheat the system lah. Benda ni akan berlaku. Jadi practicality-nya dari satu sudut itu akan dipertikaikan. Juga akan ada pertikaian kenapa Kuala Terengganu dan mungkin kita sebut Ipoh, adakah patut sama atau berbeza? Dan akan ada pertikaian di situ. Bila dah jadi semakin rumit dan semakin membutir ini, kita mungkin atas kertas rasa benda tu baik,
tetapi atas soal pelaksanaan itu membuka banyak persoalan yang kalau kerajaan tidak berjaga-jaga, tidak berwaspada, poin kepada penyasaran subsidi itu akan hilang, diganti dengan polemik berkenaan dengan why me not you, why you not me. Ya. Itu yang perlu disediakanlah oleh Kementerian Ekonomi dan kerajaan secara keseluruhan. Tapi saya nak pick up point Syaril tadi tu. Saya setuju bila kita cuba buat satu perkara yang nampaknya lebih adil, iaitu mengambil kira tempat tinggal, cost of living di geografi ataupun lokaliti tersebut, itu memang dari segi public policy tepatlah. Tetapi ia akan mengundang beberapa soalan, kenapa di bandar ini macam ni, kenapa di bandar itu saya tak layak. Dan kerumitan ini berlaku kepada kerajaan, di mana saya rasa Syaril dan saya dua-dua setuju bahawa antara kelemahan paling ketara kerajaan ini adalah dari segi komunikasi. So they've struggled with communication. Jelas bahawa dari segi kelemahan yang diakui oleh kerajaan sendiri adalah komunikasi, dan bila nak melaksanakan sesuatu yang serumit ini, saya harap bahawa mereka akan betul-betul cari orang yang boleh menyampaikan perkara ini dengan berkesan dan empathetic. Ya. Sebab apabila ada pertikaian dan persoalan seperti mana kita bagikan contoh tadi, dua cara menjawab. Satu ialah to basically cakap, okay, kita bukanlah mohon maaf, tapi kita faham apa yang dipertikaikan, tapi kerajaan terpaksa buat definisi sekian-sekian dan memang kita terpaksa melukis garisan di sesuatu tempat, dan itulah keputusannya. Satu lagi cara ialah mengatakan, you all tak pandai, kita yang ada data dan kita yang boleh buat keputusan, you follow je lah. Bagus lagi zaman ni daripada zaman Abah ataupun zaman Perikatan Nasional. So bila keluar ayat macam tu, kalau keluar ayat macam tu, ia akan menambah kemarahan. Sebab dia memang arbitrary lah nak menentukan beza antara bandar tu satu hal kerja. Mungkin satu lagi contoh yang lebih baik, kalau antara daerah A dengan daerah B yang bersebelahan, right? Atau memang akan ada pertikaian tu, dan kalau kita duduk dekat dengan border tu, macam mana nak membezakan seorang yang dapat dengan seorang tak dapat? So benda-benda macam ni akan menjadi soal pertikaian yang perlu dijelaskan. Bukanlah saya kata tak boleh buat berdasarkan lokaliti, tapi cara penjelasan tu lebih baik daripada biasa. Kepada poin yang lebih awal dibangkitkan tadi, iaitu soal kaedah dengan dua harga ini, satu lagi soal practicality, iaitu kita pernah sentuh, adakah ia akan menggunakan kad pengenalan. Nampak macam bukan dalam laporan ini, tapi beberapa minggu lepas dah keluar beberapa laporan berita bahawa itulah nampaknya cadangan cara kerajaan untuk membezakan harga. Itu pun dah terbuka kepada salah guna lah, dan risiko salah guna itu akan ada, iaitu kita menggunakan IC orang lain ataupun kita minta orang lain mengisi minyak untuk kita. So benda-benda macam tu, saya boleh jelaskan hack ini dengan bahasa yang mudah lah. Kalau saya T15, kalau okay, sebab saya T15, dan saya tahu bahawa penggunaan petrol oleh rakan saya ataupun pekerja saya yang menggunakan motosikal tidak sebanyak saya setiap bulan, dan kalau diberi kota mesti dia takkan habis kota tersebut. Saya akan paksa dia, mungkin kita bagi nama hypothetical Bobby, untuk bagi kad pengenalan dia kepada saya untuk saya mengisi minyak saya lah. That's the hack. Easy, simple. Exactly. Ia akan, dan memang akan ada orang buat macam tu. So macam bukan mana saya lah. Bukan anda, tapi akan ada. So apa yang akan dibuat oleh kerajaan untuk pastikan benda tu tidak berlaku lah. Sebab itu secara personally saya rasa satu harga yang sama kemudian diganti dengan, tapi dia orang tak suka harga yang sama. Sebab kalau harga yang sama, katalah harga yang diapungkan, you know this argument kan, ia akan ada kesan kepada inflasi. But itu argument dia lah. Kalau di pump ada harga yang sama, iaitu harga pasaran, kemungkinan inflasi itu lebih tinggi berbanding ketimbang two-tier system. Is that an economic argument yang memang ada pakar ekonomi yang buat analisa begitulah? I can't remember where, but I read it. You've heard that argument. I mean, I didn't consider that. Tapi dari segi practicality of implementation jauh lebih mudah kalau buat begitu.
dan cash rebate lah. Betul lah. Terus pada jadi orang. tak perlu keluar my card, tak perlu nak apa. Katalah ada sistem bacaan biometrik di palm untuk pastikan bahawa betul-betul Bobby yang datang isi minyak dan bukannya KJ. You know, you can imagine how many breakdowns are going to be of the biometric reader. Okay. Dan mungkin kita break seketika dan kita kembali selepas ini pada episod khas KSD Roblox. Syaril, kita tengah lari-lari. Lari setempat. Tengah cari steps. Jom kita duduk balik. Boleh. Stay on your side. Okay. Alright. Nice. Okay, ada beberapa isu lagi yang kita nak sebut dan memberi pandangan dan sampaikan kepada pendengar dan juga penonton setia KS. Yang pertama, Syaril, adalah perkembangan di Parlimen semalam kalau tak silap saya, ya, pada 9 November, iaitu pindaan 9 Disember. What did I say? September? November. 9 Disember, iaitu pindaan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yang dikenali sebagai Akta 588. Ini adalah pindaan yang boleh dikatakan sebagai pindaan kontroversi. Kontroversi kenapa? Kontroversi sebab zaman dahulu, zaman zaman purba, zaman jahiliah, BC, zaman itulah, zaman itu BA before Anwar, BM before Madani. Before Madani. Ya, zaman BM before Madani. Pendirian Pakatan Harapan adalah untuk melihat dan pindah ataupun untuk mansuhkan beberapa akta-akta zalim, ya. Manifesto PH PRU 15 menyemak semula dan mansuhkan peruntukan akta-akta zalim yang boleh disalahguna untuk menyekat kebebasan bersuara, antaranya akta hasutan, akta mesin cetak dan penerbitan, dan akta komunikasi dan multimedia. So memang jelas disebut, tetapi oleh kerana whatever, sekarang ini bukan hanya tidak dimansuh tetapi dipindah dengan beberapa pindaan yang saya tak pasti pindaan ni ada apa-apa ke tidak, tetapi Section 233 contohnya menggantikan perkataan jelik dengan jelik melampau dan menaikkan hukuman denda tidak melebihi RM50,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 1 tahun atau kedua-duanya, dan didenda selanjutnya RM1,000 bagi setiap hari kesalahan berulang. Telah pun dinaikkan, ya. So jelik ni apa, Syaril? Jelik ni bahasa Inggeris offensive. Jelik melampau, grossly offensive. So kalau ada perkataan yang jelik ataupun jelik melampau, maka boleh kena denda dan penjara. Siapa yang menentukan jelik ni? MC? Ni mahkamah kot. Oh, mahkamah. Mungkin ya sebab dia akta. Tetapi takrifan jelik melampau subjektif, ya. Tiada beza dari segi penguatkuasaan undang-undang yang sekarang ada dengan satu klausa yang baru ataupun perkataan yang baru yang dimasukkan melampau. There's no definition. Dan sebenarnya, Syaril, kalau kita nak kalau PH lah nak tunjuk bahawa mereka masih lagi committed kepada reformasi ataupun reforms, sepatutnya dimansuhkan section ini. Sebab section ini pertamanya boleh dikatakan sebagai antara section yang dimaksudkan oleh PH, iaitu zalim. Satu, sebab tak ada definisi, subjektif, ya. Siapa-siapa pun boleh kata ini jelik melampau dan dibawa kes ke mahkamah, sama ada mahkamah tentukan ke tidak. Secondly, sebab the trauma of going to court. Tetapi kalau nak cakap tentang 3R, kalau digunakan alasan bahawa kita sekarang ni perlukan undang-undang supaya kita melindungi sebarang komen yang menyentuh soal kaum, soal agama, soal gaja-gaja, 3R lah, race, religion and royalty, memang dah ada pun di bawah contohnya kanun keseksaan Section 298, 505. Ini argument yang dibuat oleh PH dulu.
masa mereka tuntut supaya akta-akta ataupun peruntukan seperti ini dimansuhkan, saya masih lagi ingat muka-muka pembangkang yang sekarang ni jadi menteri-menteri kata, oh no, we will already have these provisions under the penal code, so why must you have it under the Akta Komunikasi dan Multimedia. So saya melihat di situ ialah satu missed opportunity, dan oleh yang demikian rang undang-undang ini, pindaan ini diluluskan dengan cara yang tidak bergaya. Dia yang bersetuju 59, 40 tidak bersetuju. Berapa orang tak hadir? 122 orang tak hadir. Ahli parlimen hadir. Bayangkan ada satu rang undang-undang yang ada belah bahagian yang mana 122 tak hadir. Saya tengok dalam media sosial ramai yang kritik ahli-ahli parlimen yang tak hadir parlimen. Ini bukan hanya tak hadir parlimen waktu perbahasan, ya. Waktu perbahasan, saya sebagai bekas ahli parlimen, saya fahamlah kadang-kadang kita nak keluar, orang lain yang berucap, yang bahas, kita hanya balik bila waktu kita bahas ataupun kita nak tanya soalan. Tetapi ini undian. 122 of your members of parliament didn't bother to attend undian yang penting. Undian yang penting, ya. Bukan semua undian memerlukan quorum yang penuh, tetapi ini undian yang penting. Tapi saya difahamkan ada satu yang abstain. Betul lah? Ada satu yang berkecuali. Bekas tetamu kita juga, ada Yang Berhormat Tuan Hassan Karim, Pasir Gudang. Dia telah melanggar whip kerajaan dan telah abstain. Bagi saya, abstention ataupun berkecuali itu adalah pelanggaran whip kerajaan. Tapi dia steady lah daripada dia tak datang kan. Dia sengaja duduk luar dewan. Betul. Untuk mengelak ni, dia sebenarnya nak ambil stand jugalah kot. Betul. So, apa pandangan Syaril? Saya takkan ulang apa yang KJ dah jelaskan tentang kekecewaan dari segi ketidakkonsistensi pihak yang dulu jadi pembangkang sekarang jadi kerajaan. Dan ini satu lagi bukti bahawa dah ada perubahan dari segi intipati perjuangan bila berkenaan dengan dasar. Boleh dari segi retorika masih lagi reformis, dari segi ucapan masih lagi yang paling ataupun terpaling pendukung demokrasi, tapi dari segi tindakan perundangan, satu lagi bukti bahawa apa yang berlaku sewaktu jadi kerajaan tak sama dengan apa yang dikatakan sebelum. Dan ini juga satu kes di mana saya fikir UMNO tak boleh dipersalahkan, sebab selama ini antara alasan yang kita selalu sebut di sini KJ ialah ini bukan kerajaan mutlak, maka perlu mengimbangi realiti, ini perlukan support, perlukan sokongan daripada parti lain. Tapi yang memperjuangkan ini adalah menteri daripada PKR. Dan tak nampak pun sebenarnya ada dilema dalaman Pakatan Harapan. Nampak mereka memang okey dengan apa yang berlaku ni. Jadi di sini saya nampak tak ada kena-mengena dengan soal majoriti yang mutlak ataupun tidak mutlak. Dan saya rasa kita dah kena ready, bersedia KJ untuk satu peralihan alasan. Sekarang ni slow-slow kena ready bahawa alasan yang saya nampak akan berlaku ialah macam KJ gambarkan tadi, 3R. Realiti sekarang tak sama dengan zaman kami jadi pembangkang. Kerana zaman kami jadi pembangkang tak memainkan isu seperti ini. Tapi zaman sekarang yang melawan kerajaan memainkan isu sekian-sekian, memerlukan perundangan yang so and so lah. Ironinya tidak banyak beza dengan akta berita palsu yang mereka tak suka zaman Datuk Najib dulu. Kemudian Mahathir, Tun Mahathir 2018 hingga 2020, kerajaan itulah yang telah pun memansuhkan akta tersebut, Fake News Act. Tapi dah timbul semula dalam bentuk yang berbeza barangkali. Kedua ialah bukan hanya section yang KJ gariskan itu, iaitu section 233 tak silap saya, yang soal perubahan definisi, bukan perubahan definisi, perubahan istilah penambahan kepada jelik melampau, bukan hanya jelik. Tapi beberapa lagi pindaan lain. Saya dipahamkan ada pengenalan section 73 yang memberikan kuasa kepada MCMC, SKMM dan juga PDRM untuk, macam kita bincang tempoh hari, meminta platform media sosial menyediakan data pengguna tertentu bagi tujuan siasatan. Kita bincang tempoh hari, kita ada harapan bahawa mungkin threshold untuk memohon data itu dijelaskan.
tapi sepaham saya tidak ada penjelasan tentang apakah threshold itu. Barangkali when they ask X ataupun Facebook kena bagilah. So itu satu lagi pindaan pengenalan akta ataupun section baru dalam akta ni yang perlu diperhatikan. Kemudian ada kuasa audit. MCMC diberi kuasa untuk akses memeriksa rekod, dokumen dan sistem yang berkaitan dengan operasi penyedia perkhidmatan. Ini termasuk hak untuk menyalin dan mengambil semula dokumen yang relevan bagi tujuan audit. Mungkin cara mereka jelaskan bahawa ini hanya terpakai kepada licensees. Tapi saya tengok ada juga yang berkait dengan operasi penyedia perkhidmatan. So adakah satu hari nanti podcaster juga akan terbabit dalam lingkungan kelompok yang terbabit dalam operasi penyediaan perkhidmatan yang menggunakan platform YouTube, iaitu satu platform media sosial, and SKMM boleh buat audit dan kena bagi dokumen, kena bagi laptop, kena bagi komputer. Ini satu persoalan. Kita bagi dokumen dan laptop yang ada dalam Roblox ni lah. Yang relevan. Sebab ini benda yang boleh mengekang kepada pertumbuhan industri yang kita terbabit sekarang ini, KJ. Kemudian ada juga Section 248A. Yang ini saya nak minta KJ ulas sebab saya dipahamkan kuasa masuk premis tanpa warrant yang lengkap ini bukan hanya dalam akta ini tetapi dalam banyak pindaan akta yang baru. Tapi dalam konteks pindaan akta ini juga menjadi satu benda yang regresif. Ya, berkenaan dengan 248 ni, iaitu tujuan memasuki premis tanpa warrant yang mana atas sebab kelewatan boleh menggugat penyiasatan. Ini memang standard provision dalam beberapa rang undang-undang bagi akta baru ataupun bagi pindaan, dan dah wujud sejak 10-15 tahun yang lepas. Memang standard provision dalam mana-mana undang-undang yang berkaitan dengan penguatkuasaan. So saya faham kekhawatiran berkenaan dengan peruntukan tersebut, tapi kalau nak kata peruntukan ini adalah luar biasa, tak pernah dibuat, saya rasa tak betul lah. Sebab banyak RUU berkaitan dengan penguatkuasaan memang ada provision untuk masuk premis tanpa warrant. Kalau sekiranya nak tunggu warrant itu boleh menyebabkan siasatan itu terganggu. Cuma di sini saya nak call out sikit lah hipokrasi antara lain ahli-ahli jemaah menteri. Sebab rang undang-undang ni dia hanya boleh dibentang di parlimen sekiranya mendapat kelulusan daripada jemaah menteri. At least ada 3 menteri yang saya rasa tidak jujur dalam hal ini. Azalina Osman Said, Fahmi Fazil dan juga Hanayo. Saya risau lepas ni Hanayo akan serang Roblox pula. Sebab mereka antara lain adalah menteri-menteri yang pada satu ketika dahulu sewaktu saya membawa rang undang-undang kawalan merokok, mereka pada waktu itu berada di dalam jawatan kuasa pilihan khas hal ehwal wanita dan kanak-kanak dan pembangunan sosial yang dipengerusikan oleh Azalina, dan mereka melahirkan kekhawatiran berhubung fasal mengenai penguatkuasaan rang undang-undang yang saya bangkitkan, yang saya nak bentangkan, iaitu berkenaan dengan merokok, ya. Dan turut ditekankan oleh jawatan kuasa tersebut adalah skop kuasa pegawai yang diberi kuasa memasuki premis. Benda yang sama. They put me through hell for the same provision, similar provision. Dan pada waktu itu saya buat apa yang saya rasa adalah adil. Saya bagi tahu kepada mereka saya akan bawa rang undang-undang merujuk kepada jawatan kuasa pilihan khas. I brought it to a select committee untuk menangani kebimbangan mereka. Tetapi dalam perkara rang undang-undang pindaan yang hari ini, iaitu Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, 3 menteri ini yang mana pada waktu itu berada dalam select committee on women and child affairs, they oppose me atas alasan yang sama. Hari ini jadi menteri tetapi setuju dengan peruntukan yang sama, iaitu untuk membenarkan penguatkuasa masuk premis tanpa warrant. So saya betul-betul macam saya kata tadi lah, berkenaan dengan what you did before, what you said before, what you are doing now, ini adalah perkara yang sangat jelas. Dan ada backbencher yang minta supaya mereka rujuk rang undang-undang ini kepada select committee dulu. Reasonable. So bolehlah buat sedikit pindaan-pindaan supaya dapat menangani kebimbangan ahli-ahli parlimen berkenaan dengan
beberapa peruntukan yang dilihat sebagai zalim ataupun sebagai draconian, tetapi tak, bulldoze juga. Dan dalam hal ini tiga menteri ni pada satu ketika dahulu saya tengok muka mereka dan mereka kata we cannot agree because there are things like you masuk tanpa warrant dan sebagainya. Well done, congratulations Azalina, Fahmi dengan Hanayo. KJ, saya nak tambah soal akta ni kerana saya nampak yang menjadi satu lagi benda yang tertarik ialah soal respon ahli parlimen Pasir Mas Fadli Syahri. Pasir Mas ke Pasir Putih? Pasir Mas. Yang saya tengah cari sekarang sambil kita rekod ni. Tapi saya nampak tadi dia lebih kurang kata tak apa, you all buat macam ni, besok kami jadi kerajaan, akta ini juga kami akan gunakan. Betul. Nampak kan? So saya tak dapat quote yang tepat, tapi itu lebih kurang macam tu lah. Jadi saya agak tertarik kerana seolah-olah boleh beri gambaran masa depan. Satu hari nanti, andai kata Fadli Syahri menjadi sebahagian daripada kerajaan, iaitu PAS lah menjadi sebahagian dari kerajaan, maka ataupun memimpin kerajaan, mereka dah katalah kita akan gunakanlah akta ni. So tapi itu yang at least dia direct lah. Dia tak adalah cakap reformasi, kita akan masukkan akta ni, lepas tu kekalkan akta ni. Dia dah terang-terang kata kalau kita jadi kerajaan we're going to use this. Tapi poinnya lagi je, ini sebenarnya beri peluang untuk mengingatkan sesiapa saja yang menjadi kerajaan pada satu ketika, anda tidak boleh menggunakan alasan bahawa kami bertanggungjawab dan kami akan gunakan akta ni sekian-sekian. Sebab satu, anda ada ahli politik, apa yang anda cakap hari ni mungkin besok anda buat lain. Kedua adalah anda tidak akan menjadi menteri selama-lamanya, akan ada orang lain ambil alih, sama ada parti sendiri ataupun parti lain. So akta yang dibuat ni mestilah akta yang relevan untuk masa yang panjang. Dan kekhawatiran yang orang bangkitkan tak boleh ditepis dengan hanya merujuk kepada rekod kami selama 2 tahun ni macam ni, which tak adalah cemerlang sangat pun. Tapi kalau cemerlang sekalipun, you tak boleh gunakan alasan itu sebab orang lain yang akan menggunakan akta yang sama. Betul. Okey, ada sikit berita berkenaan dengan cukai taksiran PBT. Selangor akan menaikkan cukai taksiran sehingga 25% berkuat kuasa 1 hari bulan Januari depan selepas hampir 20 tahun tidak menaikkan cukai taksiran ataupun apa yang dikenali sebagai assessment. Dan saya difahamkan bahawa ini akan meningkatkan pendapatan pihak berkuasa tempatan di Selangor sebanyak 355 juta ringgit setahun, dan ini akan dimanfaatkan untuk peningkatan penyediaan infrastruktur awam dan juga penyampaian perkhidmatan di daerah masing-masing. Tetapi ada juga satu usaha daripada Kerajaan Negeri Selangor supaya ia tidak naik secara mendadak, dan pemilik harta akan menikmati diskaun dahulu. Sebagai contoh, jika cukai taksiran rumah pangsa puri dibayar pada tahun ini berjumlah RM100 setahun, ia akan menjadi RM200 selepas penilaian semula cukai taksiran. Namun melalui kawalan kenaikan taksiran sehingga 25% yang ditetapkan oleh kerajaan negeri, menjadikan jumlah yang perlu dibayar pada tahun depan adalah RM125 setahun berbanding RM200 setahun. So adalah usaha daripada kerajaan negeri yang mengatakan bahawa kita perlu naik, tetapi kita tak akan naik secara mendadak, dan kita akan naik berperingkat-peringkat untuk beberapa tahun yang akan datang. Syaril, apa yang telah disebut oleh saudara yang berhormat Eng Swee Lim, iaitu Exco yang bertanggungjawab ke atas PBT, kerajaan tempatan dan juga pelancongan, dia sebut bahawa dah lama, contoh daerah Sabak Benam tak naik ataupun tak revise dia punya assessment dah 38 tahun. Kuala Langat tak revise 37 tahun, dan 9 lagi daerah tidak revise dia punya cukai taksiran ataupun assessment rate lebih daripada 20 tahun. Berita ni disambut dengan kritikan besar. Tetapi saya ringkas saja, saya faham sebab ada keperluan, dah lama tak naik. Sama ada timing itu betul ke tidak, there'll never be a good time lah
to raise taxes, right, to be honest. But what is more important adalah dua perkara. Satu adalah kalau mereka naik cukai taksiran assessment, rakyat nak tengok apa hasil dia. Itu disebut secara umum bahawa ia akan digunakan untuk infrastruktur dan sebagainya, tetapi saya rasa penting untuk Kerajaan Negeri Selangor tahun depan ke hadapan buktikan apa yang telah pun digunakan dengan tambahan pendapatan daripada pembayaran cukai taksiran ini pertama. Yang kedua, ini membawa balik kepada isu accountability PBT lah. Sama ada kita nak buka balik cerita berkenaan dengan pilihan raya PBT. Sebab bila essentially this is taxation without representation. You know, local government taxes are taxation without representation. More or less. More or less. Ya, okay, soal cukai taksiran selesai. Nak sentuh secara ringkas lah sekurang-kurangnya yang kita sentuh, KJ. Satu perkara yang dah jadi bahan berita beberapa minggu, dan kita tengok hampir setiap minggu ada update ataupun ada berita terkini berkenaan dengan cerita ni yang masih berjalan. Saya yakin KJ dah tengok laporan ataupun dah tengok beberapa video yang menggemparkan, di mana ada video yang datang daripada seorang whistleblower ataupun yang memposisikan diri sebagai whistleblower yang telah pun mengundang satu siasatan besar terhadap pihak-pihak tertentu, termasuk 8 orang adun yang dirakam dalam video-video tersebut. Lebih kurang ceritanya adalah rakaman video itu menggambarkan bahawa sudah ada bayaran tertentu diberikan kepada ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Sabah berkenaan dengan permohonan lesen penerokaan mineral. So siapa yang belum tengok video ni boleh tengoklah, sebab dia tak silap saya dalam 7 ataupun 8 video yang telah pun didedahkan kepada media. Dan cerita ni masih berjalan macam saya sebut tadi. Jumlah yang dikatakan itu dalam 3 atau 4 juta, tak pasti yang mana betul. Dan ini semua dakwaan lah, sudah tentu dakwaan yang telah pun dinafikan oleh ramai yang terbabit dalam rakaman video itu. Ada yang mengatakan bahawa video itu disunting, ada yang mengatakan bahawa video itu sengaja diletakkan dalam cara yang tidak menceritakan konteks sepenuhnya. Cuma ini satu berita yang saya rasa memberi ujian kepada beberapa institusi. Satu ialah ujian kepada PMX sendiri sebagai pemimpin nombor 1 negara. Beliau telah pun keluar tempoh hari mengatakan tidak ada sekatan siasatan. Kenapa dia sebut tidak ada sekatan siasatan? Mungkin ada yang telah mempertikaikan kenapa PMX nampak macam senyap pada awal isu ini, dan spekulasinya adalah kerana ia membabitkan parti yang menyokong beliau dan sebagainya. Itu spekulasi, dan PMX tampil mengatakan tidak ada langsung sebarang sekatan. Cuma inilah isu dia bila membuatkan isu memerangi rasuah ni sebagai satu perkara yang paling besar dalam identiti politik, maka anda akan sentiasa diuji dan sentiasa disemak. Dan kalau nada anda berbeza mengikut kes, dalam kes tertentu sangat-sangat ke depan, dan kes yang lain sedikit kurang keras nadanya, maka orang akan spekulasi lah. Kerana menggunakan tajuk podcast Syaril, subtext dia di sini adalah dia perlu sokongan daripada Sabah. Itu yang dispekulasikan orang. Kedua ialah ujian kepada institusi SPRM sendiri yang secara terhormat lah kita kata. Sebab kenapa saya bangkitkan ini bukan sebab apa, sebab whistleblower tu sendiri ditanya, kenapa you all tak bawa video ni kepada SPRM, kenapa dedahkan video ni kepada media? Dan jawapan lawyer dia, which is lawyer sama dengan Datuk Sri Najib, kan, ialah klien saya ada defisit kepercayaan terhadap SPRM. Jadi satu lagi ujian bagi institusi yang memerangi rasuah untuk membuktikan bahawa mereka tidak ada pilih bulu, dan saya yakin itu yang akan dibuktikan oleh mereka. Ketiga ialah butiran kes ni sendirilah yang kita nantikan siasatan apa yang sebenarnya berlaku, sebab ada counter narrative bahawa isu ni sebenarnya disebabkan ketua menteri itu dah mengenal pasti ada satu kartel
maka tidak mahu meneruskan kartel itu, maka video ini keluar untuk mengaibkan CM. Sebenarnya CM buat benda yang betul. So kita tak tahulah cerita ni yang mana satu. Ya, saya setuju dengan pandangan-pandangan Syaril, dan saya nampak bahawa iltizam untuk memeragi rasuah ini akan dipertikaikan atau akan dicabar dalam kes-kes macam Sabah ni lah. Sebab bila ada satu bukti ataupun apa yang nampak macam bukti yang kukuh, mesti ada satu jawapan yang lebih kukuh, lebih tuntas. Sebab ramai yang akan kata bila datang pada kes-kes tertentu, laju je. Contohnya kes Fashion Valley lah. Bukan kita kata betul tak betul, kita kata laju. Tapi bila kes macam ni yang ada political mileage ataupun perkiraan politik, dia nampak tak berapa laju. Itulah itu saja yang kita boleh sentuh setakat ini. Okey, kita break seketika dan kita kembali dalam segmen yang terakhir. Okey Syaril, untuk segmen yang terakhir di dalam alam Roblox yang dibawa khas oleh rakan-rakan kita di D-Blocks. D-Blocks adalah dah tukar nama. D keluar sekejap. Berkenaan dengan isu antarabangsa. Dengan cepat saya nak sebut bahawa South Korea ataupun Korea Selatan telah mengalami satu kejutan besar apabila Presiden Yoon Suk Yeol telah mengejutkan negara beliau mengisytiharkan undang-undang darurat mencetuskan memori era diktator militeri di Korea Selatan. Beliau pada 2 minggu yang lepas telah pun mengisytiharkan martial law, dan beliau telah pun menggunakan alasan bahawa ada campur tangan daripada dan juga ada ancaman daripada puak-puak iaitu yang simpatetik, yang bersimpati dengan Korea Utara, dan beliau telah membuat keputusan untuk declare martial law. Martial law maksudnya darurat, maksudnya dia boleh memerintah tanpa rujuk kepada parlimen. Namun demikian ada tindak balas yang cepat daripada ahli-ahli parlimen. 190 daripada 300 ahli parlimen telah pun bergegas ke parlimen Korea Selatan, dan I don't know if you saw some of the footage, Syaril, there were soldiers also in parliament trying to block ahli-ahli parlimen tu. Tetapi ahli-ahli parlimen Korea Selatan mendapat inspirasi daripada ahli parlimen MUA, Saudara Syed Saddiq. Mereka panjat pagar dengan sangat cepat dan sangat hebat, dan telah berjaya masuk ke parlimen, dan mereka telah pun meluluskan usul untuk membatalkan pengisytiharan darurat tersebut. 190 daripada 300 ahli parlimen. Itu telah meletakkan kedudukan presiden dalam keadaan yang sangat susah sebab he blinked. Bukan saya mengesyorkan, tetapi sekiranya nak go dictator, go full dictator. Because if you don't go full dictator and you blink and you step away from the brink, then you are going to be in trouble. Bukan saya sarankan lah, tetapi strategically kalau dah buat keputusan dan bila datang kepada the tactical application of the strategy, you have to be willing to go all the way lah. That is the lesson here. Tapi cara KJ jawab tu macam KJ pernah membayangkan bahawa satu hari KJ akan perlu. Tak, saya membayangkan bahawa in the first place saya takkan buat benda tu. Okay. Sebab memang saya bukan orang macam tu lah. Baik. Okay. Kalau ada orang sedemikian. Apa lagi antarabangsa? Ini berita besar yang paling besar, kejatuhan rejim Bashar al-Assad yang menjadi kejutan kepada semua sebenarnya. Saya rasa tak ada siapa, termasuk came out of nowhere 2 minggu, termasuk mereka yang telah pun memerdekakan daripada cengkaman rejim ini pun. Saya rasa mereka tak sangka begitu mudah secara relatifnya dan cepat benda ni berlaku. Saya berada 2 malam lepas daripada meeting terakhir nak balik ke rumah dan di sekitar kota KL tu dah ada konvoi kereta dengan bendera Syria. Ini diaspora Syria di Malaysia. Diaspora Syria di Malaysia yang meraihkan
apa yang telah berlaku dalam negara mereka. Banyak sebenarnya analisa yang boleh kita buat secara ringkas. Barangkali sejarahnya orang boleh baca, cuma peringatan bahawa bawah Bashar al-Assad ni ratusan ribu lah warga Syria yang dia telah bunuh, ataupun rejim dia telah bunuh, Butcher seksa of Damascus. Memang sangat-sangat kejam pemerintahan dan rejim beliau. Cuma persoalannya lah sekarang apa yang akan berlaku sekarang. Adakah ini akan membuka peluang kepada anasir-anasir luar? Sudah tentu jawapannya ya, dan kita dah lihat bagaimana Israel menggunakan kesempatan 2-3 hari berlaku ini untuk bom bukan hanya Damascus tapi juga kawasan-kawasan lain di Syria. Ada buffer zone antara Syria dan Israel. Dia dah masuk lah. Yang dia dah masuk, dan nampak kenyataan Netanyahu yang memberikan gambaran bahawa sebarang perjanjian antara Israel dan Syria tu dah lapuk disebabkan rejim sekarang ni dah tak ada. Yang akan ambil alih tu dia tak tahu siapa. Maka untuk kononnya keselamatan Israel yang menjadi alasan sepanjang zaman diorang, maka akan ada satu strategi yang lebih agresif terhadap Syria, termasuklah untuk masuk ke dalam wilayah yang bukannya wilayah mereka. So same old thing, Israel style. Cuma kita tak tahu kesannya di Syria dan di rantau. Kedua, secara ringkas yang mungkin KJ pun boleh bagi ulasan bagaimana perkara ini merupakan tamparan kepada Iran dan kepada Rusia. Bashar al-Assad telah pun lari katanya kepada Moskow dan mendapat bahasa Melayu asylum apa? Puaka. Suaka. Di sana. Tapi apa pun yang berlaku, nampak yang tewas dalam hal ini ialah dari segi permainan geopolitiknya, Iran sekali lagi nampak lemah setelah apa yang berlaku pada Hezbollah. Dia tak boleh buat apa-apa. Apa yang berlaku kepada Iran sendiri, pengoboman dalam Iran sendiri tidak dapat dibalas dengan cara yang katanya Iran ni kuat. Apa yang Israel buat selama beberapa bulan kebelakangan, dan sekarang ini yang rejim yang boleh dikatakan mereka mempunyai pengaruh besar, iaitu Syria pun sudah pun tumbang. Jadi kedudukan dan kekuatan Iran itu sendiri sudah menjadi semakin lemah kalau kita bandingkan 6 bulan yang lepas. Dan sama juga Rusia. Ya, saya tak akan tambah analisa Syariah. Saya rasa cukup lengkap. Cuma saya nak tambah sedikit analisa saya berkaitan dengan apa yang akan berlaku sekarang. Saya bukan nak mempertahankan Assad, tetapi sekarang ini sudah ada vacuum. Dan bila ada vacuum dalam negara seperti Syria, di mana ada beberapa kumpulan yang selepas tumbangnya seorang diktator kuku besi, mereka akan berlumba-lumba untuk mendapat kuasa. Ya. Dan kita risau bahawa apa yang berlaku di Syria nanti akan mengikut skrip yang berlaku di Iraq dan juga di Libya selepas tumbangnya rejim Saddam Hussein di Iraq dan juga rejim Muammar Gaddafi di Libya. Dan di Libya dan juga Iraq bukan hanya puak-puak dalaman tetapi juga campur tangan daripada negara asing untuk menentukan masa depan kedua belah negara itu, sehingga hari ini tidak ada stability di kedua-dua negara tersebut. Sebab di Syria ini, Syaril, saya nak sebut bahawa ada beberapa, kita tolak ke tepi kuasa luar dulu, kita tengok dalaman pun ada banyak kumpulan, ya. Kumpulan yang utama adalah Hayat Tahrir al-Sham, yang dikatakan bahawa kumpulan pemberontak utama. Mereka ini adalah dulu satu kumpulan yang bersekutu dengan Al-Qaeda dan masih lagi kumpulan yang disenaraikan oleh negara seperti Amerika Syarikat sebagai kumpulan teroris ataupun pengganas. Kita juga ada kumpulan Kurd yang berada di north east of Syria, dan mereka telah pun lama memperjuangkan satu negara ataupun satu wilayah yang bebas daripada Syria.
Selain kumpulan pemberontak, ramai di kalangan mereka adalah Sunni. Kita masih lagi ada the Alawites, which is the Assad clan yang masih lagi berpengaruh di setengah tempat. Jadi kemungkinan ada civil war, ada juga. Dan selepas itu kita campur dengan kuasa daripada negara-negara luar. Syaril ada sebut Israel yang sudah pun merampas satu buffer zone yang berada di Golan Heights. Selepas itu kita tak tolak kemungkinan bahawa satu lagi negara akan mengambil kesempatan, iaitu Turki. Turki mereka risau dengan minoriti Kurdish yang ada di Syria dan sudah pasti mereka juga akan masuk. Russia juga, walaupun dalam keadaan yang agak lemah sekarang ini sebab tertumpu kepada konflik mereka dengan Ukraine, mereka ada beberapa base ataupun pengkalan militeri di Syria. Dan mereka juga pasti akan cuba pastikan bahawa pengkalan-pengkalan pertahanan mereka ini dapat dikekalkan. So sekarang ini adalah kerisauan apa yang akan berlaku di Syria, sama ada Syria akan plunge into a messy civil war. Dan kedudukan Syria ini sangat-sangat strategik antara Turki, Iraq, Jordan, Lebanon dan juga Iran, dan juga berhampiran dengan Rusia. Jadi kawasannya sangat-sangat strategik. Dan yang kedua yang saya nak sebut adalah jika mereka nak elak daripada berlakunya perang saudara di Syria yang akan mencetuskan ketidakstabilan di Timur Tengah, apakah formula dia? So saya nampak bahawa langkah-langkah awal daripada pimpinan Hayat Tahrir Al-Sham ini adalah sangat baik. Mereka telah kata bahawa police and military continue, kita akan cari formula untuk menentukan satu kerajaan campuran. Dan mereka kata bahawa selepas mereka bebaskan semua tahanan politik di penjara-penjara Syria, mereka kata bahawa they want to avoid any sort of vengeance ataupun tindakan yang mungkin membalas dendam apa yang telah berlaku pada tahun-tahun sebelum ini. So nampak seolah-olah sekiranya mereka dapat bekerjasama, maka peralihan ke satu zaman demokrasi yang lebih stabil itu adalah sesuatu yang possible. Tetapi I think the odds are tough lah because of what I mentioned just now, dan juga pandangan yang telah pun dilontarkan oleh Syaril tadi. Dan sejarah yang memang ada dalam rantau tersebut memang menggambarkan bahawa biasanya kita akan buat andaian benda ni tidak akan resolve dengan cara yang mudah dan positif semestinya. Tetapi kita doakanlah kali ini berbeza. Betul. Dan saya juga ambil maklum apa yang KJ katakan tadi, apa yang disebut oleh pemimpin Hayat Tahrir Al-Sham ini, iaitu Abu Muhammad Al-Julani. Ini nama yang kita dah kena, nom de guerre dia. Kita dah kena nama glamour dia. Nama glamour dia. Yang dalam laporan-laporan media barat, so of course kita discount sikit, tapi laporan media barat ni bukan discount lah, tapi kena faham konteks dia. Mereka sekarang ni naratifnya lah bagaimana beliau telah mengubah image-nya daripada seorang yang dilabel sebagai pengganas yang masih ada bounty $10 juta tak silap saya atas kepala dia, dan sebarang wawancara dan temu duga yang dibuat kebelakangan ini sebelum perkara ini berlaku pun nampak sudah mula mengubah image-nya sebagai seorang yang they can do business with. So adakah dia akan berterusan dengan image yang lebih lembut ini berbanding dengan image pengganas? Dia memberi jaminan kepada minoriti Kristian dan juga kepada wanita bahawa tidak ada cadangan untuk, ni bukan ISIS, ni bukan melaksanakan version of Islam that is macam ISIS lah, macam ISIL kan. So memang dah ada usaha. Dan interesting thing is Abu Muhammad Al-Julani ni nom de guerre dia, nama perang dia, tetapi sekarang ni dia dah his own Instagram channel has changed his reference to President Ahmad Al-Shahra. Dia tukar nama dia, tak President. So rebranding is happening. Right. Quick and fast.
Ya. Okay. Kita akan monitor Syria dan juga tempat-tempat lain. Kita akan bertemu sekali lagi for the last time in 2024 dalam episod terakhir kita. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabat daripada D-Blocks, Daniel Iman, Ahmad Faris, Naufal Zuhair, Khairullah dan Luqman kerana telah berjaya membawa episod yang sangat istimewa KS ini dalam alam Roblox. Terima kasih. Dia dah. Naik tangga. Close up. Jatuh. Okay. Thank you. Thank you guys. Okay, thank you.